Saya baru join crypto dan hanya hold XRP. Okey, cuma saya cadangkan jangan XRP je. Memang XRP is berpotensi. Jika baru dah punya crypto ni, tambahkan spread anda dalam crypto-crypto yang lain. Maksudnya, try beli Ethereum. So, kalau anda beli kat Luno ni, saya cadangkan dua benda yang okey kat Luno ni. Ethereum dengan XRP. Bitcoin pun boleh lah. Cuma Bitcoin ni keadaan dia tak besar. Kalau anda main kat Luno ni, bolehlah tambah link sikit. Ini swap unit sikit. Kenapa kita kena buat macam tu? Sebab kita nak expand kita punya experience dalam pemilikan crypto. Sebab bila anda beli crypto, anda akan lagi banyak belajar pasal crypto. Kenapa crypto ni naik? Kenapa harga ni turun? So anda boleh more yakin lah.